Salam sejahtera dan salam syawak ku sayang Buletin Ukas edisi tengah hari 24 Oktober 2021 bersama saya Grace Chon Lee Berita utama, Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob melancarkan keluarga Malaysia dan Yayasan Keluarga Malaysia di pusat konvensyen Borneo Kuching pada malam Sabtu Berucap semasa Majlis Pelancaran Keluarga Malaysia, beliau menegaskan idea keluarga Malaysia yang diilhamkan oleh kerajaan hari ini bukan retorik atau slogan semata-mata tetapi ia merupakan semangat yang diterapkan kerajaan dalam pentadbiran negara di mana kepentingan dan kesejahteraan rakyat dipelihara seperti menjaga sebuah keluarga. Manakala ujarnya, pelancaran Yayasan Keluarga Malaysia pula berperanan sebagai institusi membantu anak-anak keluarga Malaysia termasuk yang terkesan akibat pandemik COVID-19 saya melancarkan Yayasan Keluarga Malaysia sebagai institusi yang akan membantu anak-anak keluarga Malaysia dalam memperolehi sokongan. Terutamanya daripada aspek pendidikan sehingga mereka mencapai usia 18 tahun. Yayasan Keluarga Malaysia merupakan manifestasi kasih sayang seluruh keluarga Malaysia yang kita zahirkan bersama untuk anak-anak yang terkesan daripada pandemik ini. Seterusnya, yayasan ini akan melebar sayap perlindungannya kepada anak-anak keluarga Malaysia yang lain yang turut memerlukan sokongan seumpamanya. Teruk hadir Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Mazuhari Tun Datuk Abang Openg, Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, Timbalan-Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Barisan Menteri-Menteri Persekutuan dan Menteri-Menteri Sarawak serta tetamu-tetamu kehormat yang lain. Dalam pada itu, Perdana Menteri memberitahu pelbagai program dan inisiatif yang telah dan akan dilaksanakan di bawah payung keluarga Malaysia bagi tujuan membantu golongan B40 dan M40 yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Jelas beliau, setiap kementerian akan memperkenalkan sekurang-kurangnya satu program dan inisiatif yang bermatlamat membantu mengurangkan kesan ekonomi yang ditanggung rakyat. Ini termasuklah rumah ikram keluarga Malaysia, skuad keluarga Malaysia, Pakej Peranti Keluarga Malaysia Pakej Penjagaan COVID-19 Keluarga Malaysia Keluarga Malaysia Siap Siaga Bencana Yayasan Kebajikan Siswa Keluarga Malaysia dan Residensi Rumah Keluarga Malaysia. Beliau menambah lagi bagi memantau pelaksanaan konsep keluarga Malaysia, keberhasilan kebahagiaan atau Key Happiness Outcome, KHO telah diperkenalkan bagi melengkapi petunjuk prestasi utama KPI. Bagi memantau pelaksanaan konsep keluarga Malaysia, keberhasilan kebahagiaan atau Key Happiness Outcome, KHO telah diperkenalkan bagi melengkapi petunjuk prestasi utama atau KPI. KHO dan KPI ini menjadi komitmen dan kesungguhan kerajaan untuk membawa negara keluar daripada kelelahan pandemik. Bahkan ia akan memperbaiki kedudukan negara dalam carta indeks kebahagiaan dunia atau World Happiness Report di mana kita kini berada di kedudukan ke-81 pada tahun 2021. Terdahulu Datuk Petinggi Abang Zohar memberitahu pendekatan keluarga Malaysia diharap dapat melihat perbezaan yang dimiliki oleh Sarawak dan Sabah serta merancang dasar-dasar pembangunan yang sesuai dengan keadaan di wilayah-wilayah ini. Jelas beliau ia adalah supaya wilayah tersebut lebih cepat maju mengikut jejak langkah seperti di semenanjung Malaysia. Ibarat dalam suasana sebuah keluarga, setiap ahli keluarga itu mempunyai perbezaan dari segi pelakuan dan memerlukan layanan yang berbeza-beza. Sebagai Ketua Kerjaan Sarawak, saya melihat bahawa keedah yang berbeza haruslah direncanakan untuk mengangkat status ekonomi di Sarawak kerana fundamental ekonomi negeri ini agak berbeza daripada di Semenanjung. Datuk Patinggi Abang Zuhari menambah dalam keluarga yang besar, beliau percaya kebolehan untuk mendengar keluh kesah ahli-ahli keluarga juga penting untuk memastikan suasana keluarga terus kekal mesra dan muhibah. Dalam pada itu beliau juga berpendapat bahawa persetujuan Perdana Menteri untuk meminda perlembagaan persekutuan supaya selari dengan semangat MA63 dan keistimewaan Sarawak dan Sabah adalah permulaan yang amat baik untuk mendengar dan menimbangkan permintaan-permintaan ahli keluarga Malaysia dari Sarawak dan Sabah. Kami di Sarawak amat berharap sebagai sebahagian daripada keluarga Malaysia yang dihasratkan oleh Yang Amat Bumat Perdana Menteri. Usaha kami untuk supaya memastikan semangat, hak dan keistimewaan Sarawak dan juga Sabah dalam konteks Perjanjian Malaysia 1963 dihormati akan semakin difahami oleh ahli keluarga kita di tempat-tempat yang lain. Usaha kami untuk mengembalikan hak-hak yang telah terhakis bukanlah semata-mata untuk kepentingan Sarawak. Tetapi haruslah dilihat sebagai langkah ke arah untuk memperkukuhkan lagi jati diri warga Sarawak sebagai sebahagian daripada keluarga Malaysia yang besar. Justru beliau yakin cetusan idea Perdana Menteri itu merupakan langkah tepat ke arah meneruskan perjuangan untuk membina negara yang aman, makmur, stabil dan dihormati oleh dunia. Laporan seterusnya, Sarawak menerima peruntukan tertinggi berjumlah 40.09 bilion ringgit dalam projek Pelan Jalinan Digital Negara Jendela. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, peruntukan tersebut adalah untuk pembinaan kira-kira 749 menara telekomunikasi baharu di negeri Sarawak. Menurutnya, ia adalah selaras dengan usaha kerajaan Sarawak yang memacu dan memantapkan lagi penggunaan ekonomi digital untuk rakyat negeri berkenaan. Sebelum itu, beliau bersama rombongan mengadakan lawatan program Kembara Konektiviti di Kampung Mongkos pada Sabtu. Dalam lawatan kerja itu, beliau telah mengagihkan perkhidmatan jalur lebar mudah alih bagi kegunaan komuniti di kampung tersebut. Selesai mengadakan lawatan di kampung Mongkos, beliau serta rombongan meneruskan lawatan ke pusat internet komuniti PIK Tebedu. Terus hadir Duta Khas Perdana Menteri ke Jepun, Republik Korea dan Taiwan merangkap Ahli Parlimen Serian, Datuk Sri Richard Riot Jaim serta tetamu jemputan lain. Dalam pada itu Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rina Muhammad Harun turun padang bagi merasmikan pelancaran sistem penilaian kendiri pengendali pusat jagaan My Kendiri di Kucing Autistic Association Care Center pada Sabtu. Beliau maklumkan sistem tersebut merupakan inisiatif Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dalam memantapkan sistem penyampaian perkhidmatan pusat jagaan. Jadi apabila uh, sebelum ini dia dibuat secara manual ya, Jadi ada uh, dia banyak uh, pusat jagaan uh, di bawah uh, JKM yang telah didaftarkan Maka untuk memudahkan dari segi pemantauan Kerana kita tahu bahawa dia perlu untuk uh, menghantar laporan-laporan tertentu dan supaya mereka ini mengikuti at least a standard minimum ya uh, SOP yang telah uh, kita tetapkan untuk uh, per, per pusat jagat ini Operasi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke Kucing Autistic Association Care Center Kucing. Datuk Sri Rina menambah perkhidmatan pusat jagaan akan menjadi lebih terkawal dari segi keselamatan dan kesejahteraan penghuni termasuk pengendali pusat jagaan sekaligus menilai perkhidmatan yang diberikan setiap 6 bulan selama sah perakuan pendaftaran. Teru hadir ialah Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah. Di repot pula, Perduahan Keselamatan Sosial Perkeso telah melaksanakan pelbagai program kerajaan dalam membantu masyarakat yang memerlukan khususnya ketika pandemik COVID-19. Menurut adun repot Datuk Sri Huang Tiong Si, Perkeso telah diberi tanggungjawab untuk menggerakkan program di bawah Pakej Pelindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi Pemulih seperti program subsidi upah Dan program penjana kerjaya Ini Telah Kena penumpukan yang Selama 30 tahun Takkan diimpas kembali Segala sumbangan Tangan kerana Kekesok Sebagai Penyedia Keselamatan sosial Yang dinamik Untuk ke Tanah segera Tuan-tuan sekalian Kekesok merupakan Komunikasi yang bertanggungjawab bagi membantu melaksanakan program kerajaan di bawah negara penyelenggaraan rakyat dan pemerintahan ekonomi, pemerintahan seperti program sasiti upah dan program kejayaan. Beliau berkata demikian semasa sambutan Jubli Emas Perkeso dan Mini Karnival Kerjaya di Syarikat Innovation Center pada Sabtu. Sementara itu, pengurus Perkeso Sarikeh, Fanny Lim berkata pihaknya telah menerima dan memproses sebanyak 315 kes untuk membantu orang berinsurans dan orang tanggungan mendapat faedah yang sewajarnya dari Januari hingga September 2021 semasa pandemik COVID-19. Sementara itu, semasa merasmikan program sepakat Ad Community di Selangan, Datuk Seri Huang berkata, konsep keluarga Malaysia yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob membawa matlamat memulihkan negara dari ancaman COVID-19 dan mencapai status Malaysia negara maju dan berpendapatan tinggi. Jelasnya melalui konsep itu, pelbagai inisiatif diperkenalkan kerajaan untuk membantu rakyat seperti bantuan prihatin rakyat, bantuan khas COVID-19, bantuan kehilangan pendapatan, program bakul makanan, ribet elektrik dan banyak lagi. Katanya Kerajaan Negeri Pimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Anwar Zahari Tun Datuk Abang Openg juga komited melindungi kebajikan rakyat dan menghidupkan kembali ekonomi Sarawak. Pada selepas petang, Datuk Sri Huang sempat meraihkan sambutan Hari Guru Peringkat Daerah Serikai tahun 2021 untuk menyampaikan sijil dan anugerah kepada 83 guru dan pegawai PPD bertempat di Family Inn Serikai. Pada majlis itu, beliau turut maklumkan sebanyak 42 projek transformasi luar bandar RTP telah diluluskan di kawasan Repok yang meliputi pelbagai sekolah, gereja dan tokong. Beralih ke laporan COVID-19 dengan Sarawak merekodkan sebanyak 587 kes positif baharu pada Sabtu sekaligus meningkatkan jumlah kumulatif kes kepada 235,802. Menurut jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak, JPBNS, dalam kenyataan medianya, 576 kes adalah kategori 1 dan 2, manakala 11 kes adalah kategori 3, 4 dan 5. Kes-kes positif dikesan di 33 daerah dan berikut merupakan perinciannya. Dalam pada itu, JPBNS turut memaklumkan 15 kes kematian akibat COVID-19 dilaporkan melibatkan warga tempatan yang berumur dalam lingkungan 37 hingga 95 tahun. Selain itu, JPBNS Syarikat juga memaklumkan tiada penambahan kluster baharu dan dua kluster diisytiharkan tamat iaitu kluster Kilometer 20 Jalan Betong dan kluster Julin Dabai Marudi. Manakala tiada penambahan kes baharu bagi kluster yang aktif. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace dan Kru Penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS. Para penonton sekalian, keluarga Malaysia yang dikasihi, semuanya telah bersedia. Jom kita halakan tumpuan ke pentas utama untuk menyaksikan gimmick pelancaran dengan kiraan 3, 2, 1...